Jadi dia bagi tahu Kaido, oke Kaido, sekarang belum masanya lagi. Apa yang pengetahuan saya, ada akan satu karakter nanti yang akan merubah dunia. Karakter itu akan mampu melawan kau. Perlawanan sampai mati antara Yonko dengan Yonko pasti akan membuatkan kecederaan yang betul-betul fatal, oke? Yang betul-betul fatal. Oke, what's up guys? Macam mana Kaido tahu pasal Joy Boy? Oke. Apa yang aku tengok? Yang tahu pasal cerita Joy Boy yang akan membuka Wano. First kita tengok Roger. Yang pasal cerita Joy Boy akan membuka pintu Wano menjadi penyebab dunia ni tunggang terbalik. Sebab Roger sepatutnya ada Joy Boy tapi dia terawal 20 tahun. Jadi dia akan 20 tahun akan datang adalah Joy Boy yang sebenar. Itu yang ada di dalam ramalan lah di secret dunia yang di Poneglyph semua One Piece tu akan menjadi penyebab perubahan dunia yang besar, perubahan yang besar. Macam mana Kaido tahu pasal benda tu, okey? Apa yang saya tengok, yang tahu pasal cerita Joy Boy ni time di Raftel tu kan, time di Raftel dan Relic dengan geng-geng Roger Pirates lah. Itu orang yang first tahu pasal kisah Joy Boy selepas 800 tahun Void Century, okay? Tapi ada satu lagi yang tahu pasal cerita Void Century. Siapa? World Government. Selain itu World Government juga tahu pasal Void Century. Jadi ada dua pihak. Satu Roger's Pirate yang setelah 800 tahun baru jumpa island iaitu Raftel setelah 800 tahun last dijejaki. Dan juga World Government, sebab World Government dia tahu pasal cerita Void Century kan, sebab Ancient Kingdom dulu pecah sebabkan peperangan antara Ancient Kingdom dengan keluarga Celestial Dragon sekarang. Itu yang kita baca di One Piece, yang kita tengok di One Piece. Itu yang membentuk World Government sekarang. Jadi yang tahu pasal cerita Void Century, Joy Boy apa semua, World Government. Yang kedua Roger's Pirate. Kalau mau cakap Kaido tahu pasal Joy Boy ni berdasarkan kru Lamada iaitu Rocks Pirate, dia dengan Big Mom, Shiki semua. Orang yang first pergi Raftel yang tahu pasal Joy Boy selain World Government ni, Roger saja. Roger orang pertama yang pergi Raftel selepas 800 tahun yang tahu kisah benar dunia. Pirate pertama yang kenal kisah dunia pertama Rogers ni. Jadi Rocks ni dia tidak tahu sebab dia belum pernah pergi Raftel kan. Tak tahu lah cerita pasal Joy Boy ni. Kalau berdasarkan teori tu yang Kaido tahu pasal Rocks, saya kurang yakin ada. Lepas ni saya akan bincang lagi pasal Rocks. Teori yang menguatkan Kaido tahu pasal Joy Boy ni yang akan menjadi watak utama yang merubah dunia One Piece. Yang first pasal Shanks adalah penyebab, antara penyebab utama kenapa Kaido tahu pasal Joy Boy. Roger pas dia punya will, dia turunkan semangat untuk mencari One Piece untuk menjadi Joy Boy ini kepada Shanks. Okay? Begitu juga Shanks kepada Luffy daripada Straw Hat. Setelah kematian Roger, yang mengangkat memikul tanggungjawab untuk menjadi Joy Boy ini adalah Shanks. Tapi dalam period masa 20 tahun tu dia sedar dia bukan yang sesuai. Jadi dia turunkan dia punya semangat tu, will dah kepada Luffy. Jadi dia perlu tahulah pasal Void Century. Kalau One Piece mungkin dia tak berminat kot. Shanks ni kita tahulah, Shanks dengan yang berminat dengan One Piece ni kita tahu bagi sajalah. Tapi dia pun tidak dapat apa-apa information kan, apa-apa maklumat pasal One Piece. Shanks adalah orang yang bertanggung jawab untuk memikul tanggungjawab sebagai Joy Boy selepas Roger. Itulah dia perlu tahu, perlu at least ada asas pengetahuan pasal Void Century, Joy Boy apa semua. Mungkin Roger yang bagi tahu Shanks ataupun Relic bagi tahu Shanks. Shanks ada pengetahuan tu pasal Joy Boy tu, okey? Okey, kita tengok di sini. Kaido dia nak cari opponent, lawan yang boleh membunuh dia, yang dia first appearance dia kita tengok dia memati, okey? Dia cari tempat untuk mati. Jadi Kaido ni dia terlalu overpower, terlalu kuat. Jadi dia mencari lawan yang sesuai. Macam mana Shanks boleh bagi tahu Kaido pasal Joy Boy ni? Ingat tak pre-time skip, time perang Marineford kan Kaido nak pergi ikut perang tu. Kaido nak pergi ikut perang tapi dihentikan oleh Shanks kan, dihentikan oleh Shanks. Dalam teori saya dia hendak ke perang, satu untuk berperang, kedua untuk mencari lawan yang sesuai, lawan yang dia cari selama ni, ketiga untuk mati untuk mati. Sebab dia mencari tempat untuk mati, untuk glory death. Dia nak total destruction, dia nak perubahan dunia yang betul-betul. Okay? Sebab ada dialog dia cakap,
This scum world, let's prepare for final battle. Itu yang dia first appearance. Dia cakap dunia yang karat, tidak apa-apa, perang dunia besar, tak tahan, saya tak tahan sudah, bilang Kaido kan. Time dia pergi Marineford, dia mencari lawan yang sesuai. Okay. Jadi untuk Shanks sudah tahu pasal niat Kaido nak pergi Marineford time tu. Jadi dia halang Kaido. Sebab kita tengok Shanks pun ada di Marineford kan, sempat kan. Shanks time di Marineford tu dia tidak apa-apa kecederaan. Tarang-tarang dah sudah jumpa Kaido kan, mesti ada fight kan kalau Yonko jumpa Yonko. Jadi kita tengok dia tidak kecederaan apa-apa, Kaido pun tidak apa-apa. Teori saya dorong adalah membuat perbincangan, membuat lontaran pertukaran kata pengetahuan. Dorong berjumpa. Okey, ini teori saya. Dorong berjumpa sebelum dorong pergi Marineford. Shanks tanya lah Kaido, kenapa kamu pergi Marineford? Okay, Kaido bagi tahu dia nak begini dan nak cari opponent, dan nak mati, dan nak final battle lagi. Okay, bilang Shanks yang ada pengetahuan pasal Joy Boy ini kan dia kena pas dia punya will, dia punya pemikiran pengetahuan oleh Roger Pirate sama Roger sendiri. Jadi dia bagi tahu Kaido, okay Kaido, sekarang belum masanya lagi. Apa yang pengetahuan saya, adakan satu karakter nanti yang akan merubah dunia. Karakter itu akan mampu melawan kau. Karakter itu akan mampu memberikan apa yang kau cari selama ni, iaitu mati mungkin. Ialah atas dasar daripada pengetahuan tu, Kaido sendiri menerima Shanks. Daripada dorong melawan nanti, Shanks pun bertukar pengetahuan gitu. Jadi ialah Kaido pun faham juga. Dia cuba tahu juga. Shanks bagi tahu kalau kau ikut perang ni pun, Marineford ni, belum ada opponent tu yang sesuai. Jadi kau perlu tunggu Kaido, kau perlu tunggu, kau perlu tahan. Aku janjikan kau lepas ni Marineford ni akan ada lagi perang lagi besar, ada karakter yang lagi besar yang akan membantu apa yang kau carilah, yaitu kematian. Itu teori saya lah pasal kenapa Shanks boleh stop Kaido tanpa cedera. Okay, tanpa cedera. Kalau dorong mau fight, mau kata Shanks sepenuhnya mengalahkan Kaido, mungkin agak susah lah kalau gitu logik. Kita tahu Shanks ni Yonko kuat juga, tapi kalau perlawanan sampai mati antara Yonko dengan Yonko, pasti akan membuatkan kecederaan yang betul-betul fatal. Okay, yang betul-betul fatal. Jadi kita perlu ingat balik kepada Rocks di Zebek. Okay, macam mana dia, kalau teori saya, kalau dia mempunyai pengetahuan pasal Joy Boy ni, lepas sudah pas pengetahuan ni sama Kaido dengan Whitebeard dengan Big Mom, time dorong di kru mungkin belum ada, time 38 tahun dulu yang God Valley accident tu, memang belum ada lah pengetahuan Rocks di Zebek sebelum tu. Tapi saya ada teori, selain Shanks bagi tahu Kaido, ada lagi World Government bagi tahu Kaido. Okay, kita tengok World Government sekarang. World Government ni dia tahu secret di clan, Void Century, Voice of All Things, semua tu dorong tahu. Okay, dorong pegang rahsia tu untuk 800 tahun, 400 tahun. Jadi kita tengok siapa yang mengetahui entiti yang teratas untuk World Government. Im Sama kita tidak tahu siapa Im Sama. Dia adalah di atas Gorose. Gorose ni ialah the eldest yang Celestial Dragon yang mengawal pergerakan World Government ni, dan yang mengatur dunia. Tapi ada lagi peringatan. Im ni adalah, mungkin teori saya, dia adalah Rocks di Zebek sendiri. Okay? Sebab kita tengok time God Valley accident, dia terus vanish begitu, hilang begitu saja cerita tu. Tidak dirungkai, tidak dicari lagi, disiasat. Tidak, habis segitu saja. 38 tahun lah, habis begitu saja. Rocks Pirate, Roger, Garp dengan Marines berlawan untuk masing-masing punya kehendak. Garp dengan Roger bergabung untuk pertahankan Celestial Dragon, untuk melawan kehendak Im Sama untuk menjadi Raja Dunia, King of the World. Teori saya, Rocks di Zebek berjaya menjadi Im Sama. Rocks di Zebek menjadi Im Sama. Pasal itulah dia tidak maklumat pasal itu lepas tu. Mungkin itu ada order punya plan, itu teori saya lah. Sudah Im Sama, Rocks di Zebek jadi Im Sama. Dia yang pegang tampuk pemerintahan World Government. Jadi lepas tu dia tahu semua maklumat rahsia-rahsia kerajaan dulu. Dia semua ada tahu pasal Joy Boy berkait dengan macam mana Kaido tahu. Okay, selepas daripada Roger mati, sistem 4 Emperor, 4 Yonko ditubuhkan, iaitu Whitebeard, Kaido, Big Mom, Shanks. Tapi bukan serentak, dia berada urutan. Jadi yang menjadi Yonko pertama Whitebeard, lepas tu mungkin Big Mom ataupun Kaido. Itu aturannya lah, memegang tampuk Yonko ni. Kan ada connection, ada pertalian antara Pirates, Rocks ni. Im sudah mempunyai maklumat pasal World Government apa semua. Diorang masih ada link lah. Jadi dia salurkan maklumat tu dengan Whitebeard, dengan Kaido, dengan Big Mom. Gitu. Itu antara salah satu kenapa Kaido boleh tahu antara punca saluran utama pasal Joy Boy. Kisah Joy Boy ni, maklumat pasal Joy Boy. Satu,
teori saya pasal Shanks. Dua, pasal Rocks Dizbek, aka Imi Sama. Oke. Itu saya punya pandangan lah. Teori saya pasal bagaimana Kaido boleh tahu pasal Joy Boy ini. Jadi apa-apa stay tune guys. Apa semua. Ini dua sudah ada. Dua sudah ganti. Subscribe. Saya banyak-banyak like, comment, video. Nantikan video saya lepas nih. Reaction, review, prediction apa semua pasal One Piece, pasal anime. Saya buat lepas nih. Saya ada minat anime Tokyo Revengers sekarang. Demon Slayer, Black Clover. Bagi tahu lah apa yang kamu mau dari saya. Bagi tahu saja. Oke. Jadi apa-apa stay tune guys.